Seperti biasa Radun, bila hari Senin kita akan bercakap tentang rail dan kita akan bawakan syarikat-syarikat yang orang kata terlibat dengan sains dan teknologi, iaitu syarikat Mastrak Sdn Bhd merupakan pengeluar terunggul yang menghasilkan produk konkret yang berkualiti tinggi bagi industri rail dan mendapat kepercayaan dari dalam dan luar negara. Kita bersama-sama kita iaitu tetamu kita Encik Muhammad Amirul Ikhwan Rusli, pengurus pemasaran, dan juga Encik Hanif Ghazali, Setiausaha Kehormat Malaysia Rail Industry Corporation. Mari. Selamat datang, selamat pagi. Terima kasih. Baik, mungkin kita ingin terlebih dahulu mengenali berkenaan dengan Mastrak Sdn Bhd ini, yang mana syarikat yang menyediakan konkret, bukan konkret untuk pembinaan stesen dan sebagainya, tapi konkret yang diletakkan di atas landasan. Betul? Ya, betul. Tapi sebelum tu mungkin boleh cerita lebih lanjut berkenaan Mastrak Sdn Bhd ini. Okey, Mastrak Sdn Bhd adalah syarikat yang telah ditubuhkan pada penghujung 1981. Okey. Ia adalah sebuah syarikat tempatan dengan kerjasama dari pakar-pakar dari luar negara, dari Australia, Sweden dan Afrika Selatan. Kami ialah pengeluar pertama concrete sleeper dan turnout bearers di Malaysia. Dan semenjak tahun 1981 kami telah menghasilkan kira-kira 2.8 juta concrete sleeper, 600 set turnout bearers dan 9,000 keping slabs. Jadi alhamdulillah dengan 100% tenaga kerja Malaysia, dengan hampir 100% barang mentah dari Malaysia, kami telah berjaya mengembangkan sayap ke keluar negara, ke Singapura dan Vietnam. Okey. Jadi apakah projek-projek besar yang telah dibekalkan setakat ini oleh Mastrak Sdn Bhd? Contohnya dalam projek-projek seperti landasan baru ataupun double tracking? Okey, kalau kita lihat sejarah Mastrak dari tahun 1981 kami telah terlibat dalam pembinaan landasan baru, electrification, proses elektrifikasi, double tracking seperti dari Rawang Ipoh Padang Besar, juga dari Singapura ke Paloh, Gemas ke Slim River, dan juga untuk KVDT. Okey, tadi Encik Kuan ada nyatakan tadi concrete sleepers dan juga turnout barriers. Mungkin kita pun belum tahu lagi, belum berapa familiar lagi apa itu sebenarnya. Ini ada paparannya. Okey, boleh terangkan apa itu sebenarnya? Jadi kalau kita lihat dari video sebentar tadi, perbezaan antara concrete sleeper dan turnout barriers, concrete sleeper digunakan untuk laluan utama. Okey. Yang mana kereta api itu, atau istilah kami ialah mainline lah, tidak membelok ke mana-mana, setakat satu selekor. Tapi turnout barriers ialah di mana wujud simpang yang kereta api itu berubah haluan ataupun berhenti, contohnya di depo atau di stesen. Okey. Dan kalau kita bandingkan pula dari segi bentuk fizikalnya, concrete sleeper dia mempunyai satu profil ataupun pinggang yang ramping, manakala turnout barriers dia seperti bongkah emas, jongkong emas. Dia rata. Beratnya, kekuatannya sama, iaitu kalau lihat di skrin sekarang ialah 68 MPa. Rendah sedikit saja dari kekuatan konkrit yang digunakan di KLCC. Toleransinya pula ialah plus minus 3 mm. Ataupun kalau kita boleh bayangkan ialah ketebalan sisi sekeping duit 50 sen. Okey. Toleransi itu lebih kepada bagaimana? Contohnya untuk ketinggian, ketebalan, posisi wire, ke dataran permukaan. Jadi kalau kita untuk satu produk yang boleh mencecah kepanjangan 8.5 meter, 3 mm adalah sesuatu yang amat ketat. Tapi alhamdulillah kami mampu melaksanakannya. Wow, hebat. Okey. Terima kasih. Bagi pihak Merit sendiri, telah pun banyak bekerjasama dengan syarikat-syarikat tempatan bagi majukan industri rail di negara ini. Mengapa memilih Mastrak kali ini? Baik, terima kasih. Selamat pagi Malaysia atas jemputan pada minggu ini. Mastrak Sdn Bhd adalah salah sebuah syarikat dalam Pertubuhan Industri Rail Malaysia atau singkatannya MARIK, dan syarikat Mastrak adalah pengeluar kepada sleepers terkemuka di negara kita. Sleepers ni dalam taksirannya adalah lapik kepada rail atau track di atas landasan. Semua perkembangan ini bermula pada tahun 1982 apabila kerajaan pada waktu itu
operator-operator rel pada waktu itu mendapati bahawa terdapat impak kepada alam sekitar apabila menggunakan slippers yang diperbuat daripada kayu. Ini kerana kayu kita perlu tebang pokok. Kita tebang pokok dan kayu itu perlu dirawat. Direndam dalam campuran-campuran bahan kimia untuk memperkukuhkan struktur. Jadi bila kita tukar slipper kayu itu, kita tak boleh senang-wenangnya buang ke sungai ataupun bakar kerana ia akan mendatangkan kesan pencemaran. Oleh itu kita nampak ramai orang ambil kayu slipper kereta api ni buat jadi perabot di rumah, potong buat kursi bangku dan sebagainya kan. Rata-rata kita pergi kita akan nampak. Dan impak pada alam sekitar adalah pokok hutan. Dengan pokok-pokok yang terbaik ditebang hanya untuk memberikan, untuk menghasilkan slippers kepada trek ini. Setiap setahun 2 kali perlu ditukar ataupun 3 kali jika tidak dirawat dengan baik. Jadi bermula pada tahun 1982 kerajaan waktu itu melancarkan proses penggantian. Penggantian daripada kayu mengganti kepada konkrit. Jadi asasnya sama, konkrit itu menggantikan kayu tadi sepanjang 2 meter, konkrit juga sepanjang 2 meter, digantikan, dibuang kayu digantikan dengan konkrit, buang kayu ganti konkrit. Dan kita bercakap tentang jalinan kereta api sepanjang 1,600 km di seluruh Malaysia. Tambah lagi kita ada double track, landasan berkembar. Dan slippers ini digunakan dalam 3 komposisi ataupun komponen yang utama, iaitu pertama sebagai slippers biasa, konkrit, di mana seketul itu seberat lebih kurang 200 kg diletakkan di atas landasan dan disusun sebaik-baiknya, kemudian diletakkan track. Itu menjadi slippers. Tahap kedua, dia menjadi slab. Slab ni seperti penutup longkang. Dan penutup longkang itu disusun dan kemudian slab seperti contohnya ini, seperti ini. Dan kemudian disusunkan track, dipasang di atas itu. Yang ini biasa digunakan dalam perkhidmatan kereta api metro, kereta api urban seperti LRT, MRT, monorail dan sebagainya. Kerana tidak wujud banyak perbezaan di antara berat dan juga kelajuan kereta api bila melalui urban line. Tapi di laluan kereta api main line, kerana kadang-kadang bawa kargo, bawa simen, bawa bala, bawa bak kontainer kan, berbeza-beza dan akan mengakibatkan perbezaan berlaku. Dan ketiga yang Encik Ekon katakan tadi adalah konkrit turnout barrel, kita panggil turnout barrel ni diletakkan kerana dia dipasang telah cukup siap-siap daripada dia macam Lego. Dia dari kilang lagi dia dah dipasangkan konkrit itu disusun, diletakkan track, 2 batang track dan diklipkan. Setiap satu itu seberat kurang lebih 25 tan. Diletakkan di mana di tempat kereta api itu berlaku banyak pergerakan. Contoh kereta api daripada laluan utama masuk ke depo ataupun laluan utama masuk ke stesen. Dia keluar daripada laluan utama. Jadi barrel itu, turnout barrel diletakkan supaya kereta api itu tidak, supaya perjalanannya smooth, supaya perjalanannya dengan baik. Jadi 3 perkara ini. Contoh paling dekat kita dapat lihat di KL Central barangkali, ataupun di depo station pun ada. Di depo station pun ada banyak. Dan kekuatan kita, kompetensi tempatan, keberhasilan tempatan, kita menghasilkan, dia ada kiraan ketumpatan bahan konkrit dipanggil MPA, radius MPA. Jika bangunan seperti ini, studio RTM ni, kekuatannya pada asas utama adalah 40 MPA. Lantai ini semua dalam 20 MPA. Untuk track, untuk slippers yang dibina, yang diperbuat oleh syarikat Mastrack ini, MPA-nya adalah 68. Kurang sikit daripada KLCC. KLCC adalah 80. 80. Jadi kuat tu konkrit, struktur yang sangat struktur dia, tekstur dia yang sangat kuat, ketempatan dia. Maksudnya dia bukan konkrit seperti mana konkrit yang digunakan untuk membina landasan dan sebagainya, tapi dia konkrit yang lagi kukuh untuk digunakan. Ini antara contohnya. Ini slipper, ini slipper. Ini slippers. Yang tadi tu baru turn out. Yang bentuk lurus seperti sebuah jongkong itu adalah turn out. Jadi dalam proses pembuatannya berbanding dengan produk konkrit lain. Konkrit slipper dan turn out barrels ni kami melalui proses penilaian yang piawai yang teliti. Yang pertama sekali daripada mula-mula reka bentuk yang dibuat oleh pihak kami. Jadi reka bentuk itu akan ditentusahkan oleh jurutera berdaftar mengikut kod-kod piawaian antarabangsa seperti dari Australia ataupun dari Eropah.
Kemudian ada penilaian bahan mentah, ada juga trial mix dan trial cast, prototype, 100% pemeriksaan quality control 100%, dan juga routine test. Antara test yang dilakukan ialah satu hentakan sebanyak 2 juta atau 3 juta kali kepada produk kami. Kalau kita ambil contohnya 2 juta kali itu pada 3 Hz akan mengambil masa lebih kurang 8 hari berterusan. Dia satu simulasi hentakan yang cuba ditahan oleh sebuah slipper. Jadi pada kami itu sebenarnya adalah salah satu kekuatan yang kami yang boleh ditunjukkan oleh industri tempatan. Jadi apakah rancangan atau plan masa hadapan yang ingin dijalankan dari pihak Mastra ataupun harapan tuan terhadap industri rel tempatan itu sendiri? Terima kasih. Jadi plan kami ialah setakat ini kami juga mempunyai beberapa produk-produk khusus, niche produk. Contohnya slipper ataupun barrel yang lebih nipis, 20% lebih nipis, yang membolehkan penjimatan untuk pembinaan terowong, pengangkutan, pemasangan, dan juga produk-produk yang istimewa yang boleh menjerap hentakan dan getaran. Jadi lebih sesuai untuk bila semakin pembangunan semakin menghampiri laksana kereta api. Jadi kisaran dia kurang. Kami berterima kasih dan kami berharap kerajaan dan agensi akan berterusan membantu industri rel tempatan, terutamanya bagi pemain-pemain industri yang telah menunjukkan 100% kematangan dan kemampuan daripada reka bentuk sehinggalah penghasilan, pembuatan dan juga pemeriksaan kualiti. Kerana apa yang menarik lagi, 100% warga tempatan yang bersama-sama untuk memastikan ia berjalan dengan baik. Apapun, terima kasih kita ucapkan kepada kedua-dua tetamu kita pada waktu ini, iaitu Muhammad Amirul Ikhwan Rusli, Pengurus Pemasaran Masraq, dan juga sudah pasti Saudara Hanif Ghazali, Setiausaha Kehormat Malaysia Rail Industry Corporation. Untuk teknologi rel dan tumpuannya hari ini adalah berkenaan dengan pembinaan konkrit itu sendiri. Terima kasih sekali lagi. Okey.